بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين ضلالة وكل ضلالة في النار ونعوذ بالله من ذلك. أما بعد، أحبائي إخواني وأخواتي أعزني الله وإياكم جميعا، كيف حالكم؟ كيف حال أجسادكم وكيف حال إيمانكم وكيف حال روحكم وكيف حال عقلكم؟ كيف حالكم؟ كلهم بخير. والأخ قال can be better. نعم هذه هي نقول الضروريات الخمس. الضروريات الخمس في الإسلام. In Islam, in the legislation of the Sharia of Islam, di dalam pensyariatan syariat Islam, Islam menitik beratkan 5 perkara yang dinamakan dengan ad-daruriyatil khams. Dinamakan dengan ad-daruriyatil khams. Maka yang pertama ada yang namanya hifdzuddin. Yang kedua hifdzun nafs. Yang ketiga hifdzul aql. Keempat hifdzul nasl atau hifdzul 'aql. Yang kelima hifdzul mal. Apakah kelima perkara yang dinamakan dengan ad-daruriyatul khams? Ad-daruriyat Bismillah. Ad-daruriyat الخمس. الضروريات الخمس, iaitu 5 perkara darurat di dalam agama yang perlu untuk kita pelihara, yang perlu untuk kita jaga. Jadi bila kita sebut tentang bila mana kita sebut tentang menjaga, macam tadi Ana tanya, apa khabar antum sekalian? Apa yang perlu kita jaga dalam diri kita?
Kalau biasa orang yang hidupnya bersifat duniawi sahaja, senang kata orang yang tidak berpegang dengan syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maka hidup mereka hanya duniawi. Dan bila ditanya how are you doing, biasanya bercerita tentang khabar diri dia, kabar keluarga dia, kabar harta dia. Selalunya gitulah. How are you? How's your family? How's your business? Selalunya bersifat duniawi. Walhal yang lebih penting daripada itu ialah bagaimana untuk kita mengelola dan menjaga ad-daruriyatul khams dalam kehidupan keseharian kita. Bukan kata jaga jasmani sahaja. Betul, supaya tak sakit, makan makanan yang sihat, beriadah dan seterusnya. Tapi it takes more than just money. Jadi ada yang namanya hifzuddin. Okay, hifz ini adalah menjaga. Kenapa seorang hafiz dipanggil hafiz? Hafiz Quran dipanggil hafiz kerana dia menjaga hafalannya. Sebab tu dipanggil hafiz. Al-hifz. Al-qira'ah, al-hifz, dia hafal dan dia jaga. Tidak dikatakan seorang yang hafiz bila mana dia dah hafal tapi dia tak jaga. Means hilang. Dia tak muraja'ah, dia tak revise, dia tak ulang kaji. Dia berarti tidak menjaga. Berarti dia hafal kemudian terlepas. Kerana Al-Quran ni akan terlepas lebih cepat daripada unta kalau tak dijaga. So bila dah hafal tu kena ikat betul-betul. Dan ikat tu, bila dah ikat, kena ketatkan ikatan every now and then. Pasal kalau sekali ikat, unta meronta, ikatan akan longgar. Akhirnya terlepas. Maka perlu dijaga. Orang yang hafiz dipanggil hafz. Jadi hafizah, yahfazu, iaitu menjaga. Dan ini adalah fi'il yang umum dalam bahasa Arab. Dalam hadis disebutkan ihfazillaha yahfazha, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tijahak. Idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Meaning to say apa tahu? Apa maksud ihfazillah yahfazka tu? Apa maksud jaga Allah, niscaya Allah akan jaga kamu? Jaga agama Allah. Jaga agama Allah. I scratch your back, you scratch my back. Nah, jadi bila mana kita nata'aruf 'ala Allah fi ar-rakha, yata'aruf 'alaina fi syiddah. Bila kita kenal Allah di waktu lapang kita, Allah akan kenal kita di waktu sempit kita. Bila kita kenal dengan Allah di waktu lapang kita, maka Allah akan kenal dengan kita di waktu sempit kita, bila mana kita sedang memerlukan. Jangan bila kita time senang, kita tak ingat Allah. That is not fair. Untuk bila kita nak aja, baru Allah nak kena kasih. Dan bila time yang sepatutnya kita pun kena ingat, kita tak kasih. Kita being selfish. Kita nak, bila kita nak aja, baru Allah kena kasih. And then other than that, kita lupa, kita alpa, kita lalai. La, ta'aruf 'ala Allah fi syiddah ya'rifka fi ar-rakha. Ta'aruf 'ala Allah fi ar-rakha ya'rifka fi syiddah. Ini adalah hadis. Kenallah Allah. Maksudnya kenallah Allah. Rapat-rapatlah. Angkat-angkatlah. Ampu-ampulah Allah dalam keadaan lapang, maka niscaya Allah akan menjaga kita dalam keadaan sempit. So itu adalah kalimat hifz. Nah, yang pertama adalah hifzuddin, agama. Kedua hifzun nafs, iaitu jaga nyawa. Kedua hifzul aql, iaitu jaga minda. Hifzun nasl wal 'ard, iaitu menjaga kehormatan. Kemudian ada hifzul mal, iaitu jaga
harta. Maka bila mana kita perhatikan legislation of the Islamic jurisprudence, pensyariatan yang berlaku dalam agama Islam, dari baik fik ibadahnya, fik muamalahnya, fik nikahnya, fik hartanya, fik jenayahnya, fik siasahnya, segala bentuk fik yang ada, ianya semuanya berkisar dan berputar sekitar 5 perkara ini. Maka seyogyanya, selayaknya bagi kita untuk senantiasa memperingati diri kita untuk menjaga kelima-lima elemen ini. Dan ketahuilah, setiap pensyariatan yang berlaku di dalam agama ini, semuanya tertumpukan kepada 5 elemen. Semuanya. Semua balik kepada 5 ni. Sebab itu, kalau kita perhatikan syariah, baik ibadah yang kita buat, muamalah yang kita buat untuk diri kita dengan orang lain, semuanya, dia semuanya bukan kembali kebaikannya kepada Allah. Tapi kebaikannya kembali kepada diri kita sendiri. Allah bila letakkan syariat, bukan kata ianya akan memanfaatkan Allah, tak. Pasal apa? Dalam hadis disebutkan, sekiranya seluruh makhluk min insikum wa jinnikum, daripada manusia kalian, daripada jin kalian, dari awal penciptaan min awalikum, dari Nabi Adam sampai kepada akhir, sekiranya semua beriman, manusia, jin, dari awal sampai akhir, semua beriman, maka niscaya tidak akan menambahkan sedikit pun daripada kerajaan yang Allah miliki. Dia tidak akan memberi manfaat kepada Allah sedikit pun. Sikit pun tak. Dan sebaliknya, sekiranya semua daripada kalian, daripada manusia kalian, jin kalian, daripada awal sampai kepada akhir, semuanya kufur, tidak ada satu pun yang beriman, maka niscaya tidak akan mencacatkan kerajaan Allah sedikit pun. Sikit pun tak luar. Jadi ibadah yang kita buat selama ni, syariat yang kita buat selama ni, entah puasa, entah zakat, entah haji, entah itu baik berupa jual beli, make sure it's halal, tak ada unsur riba, tidak ada penipuan, apa segala kehidupan kita, dari kita celik mata sampai kita pejam, semuanya yang Allah letakkan, baliknya kebaikannya adalah kepada anak Adam. Bukan untuk Allah. Bukan untuk Allah. Untuk kita sendiri. Bila kita hidup berdasarkan kepada syariat tersebut, given that Al-Quran and Hadith adalah book of life, kita ikuti, maka Alhamdulillah, template-nya dah ada, kita follow, maka kita akan hidup dengan aman, sentosa. Tapi kalau kita fail to follow the template, Quran dan Hadith, and kita rasa yang kita lebih pandai untuk diri kita, apa yang selayaknya dan seharusnya, bagaimana untuk mengharungi kehidupan ni, kita nak trial and error sendiri, tak nak ikut the template given, tak nak ikut the manual given, then that's where ada stress, depression, anxiety dan segala macam. Because you want to trial and error yourself. Tak nak ikut sebagaimana yang telah diberikan berupa guidance, way of life yang Allah telah berikan. Jadi sama-sama kita jaga kelima-lima perkara ini. Hifzuddin, tingkatkan ketakwaan kita, amal kita kepada Allah Azza wa Jal, menjaga agama ini, menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dan mendatangkan segala hak-hak daripada syahadat tadi. Kalau kita memang benar beriman, kita buktikan dengan amal soleh. Jadi amal soleh itu ialah bukti untuk iman kita. Bukan kata Allah perlu amal kita. Bukan kata besok kita masuk syurga pun dengan amal kita, tak. Amal tu bukti of our faith. Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Manusia semuanya dalam kerugian. Wal 'asr innal insana lafi khusr
illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Demi waktu, dan Allah Azza wa Jal maha layak untuk bersumpah dengan segala apa yang Allah kehendaki. Bagi kita manusia, kita hanya boleh bersumpah dengan nama Allah. Tidak boleh dengan selain daripada Allah. Tapi Allah boleh suka-suka nak sumpah dengan apa saja. Dengan waktu ke, demi fajar ke, demi malam ke, demi siang ke, demi bulan ke, demi matahari ke, terserah Allah. Itu yang pertama. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia berada di dalam kerugian. Illa alladhina amanu, kecuali mereka yang beriman, wa amilus salihat, dan beramal saleh, wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, dan saling nasihat menasihati di dalam kebaikan dan nasihat menasihati di dalam kesabaran. Maka bila kita beramal tadi, itu adalah pembuktian iman kita. Bukan kata Allah tu perlu amal kita. Tak. Pasal orang boleh cakap beriman dengan mulut sahaja, tapi tidak dibuktikan dengan amal. Lepas tu dia cakap apa? Yang penting hati baik. Betul tak? Biasa dengar tak? Yang penting hati baik. Kalau engkau solat pun, aku tengok akhlak teruk je. Tengok aku tak solat tapi baik. Kan? Aku hormat orang tua. Engkau dengan mak bapak engkau sendiri tak baik. Dijadikan sebagai hujah pula. Nah. So, amal tu pembuktian iman. Bukan kata Allah kemaruk nak sangat amal kita. Kerana Allah perlu amal kita tu, tak. Allah tak perlu pada amal kita. Amal tu ialah untuk kebaikan diri kita sendiri. Kebaikan bagi untuk mendapatkan guidance bagaimana untuk menghidupi kehidupan ini. Yang mana as a result juga ianya akan menjadi natijah bagi kehidupan akhirat kita. Jadi kebaikan bagi kita di dunia wal akhirah. Kerana Allah tak nak ciptakan makhluk, kemudian korang pandai-pandailah sendiri macam mana korang nak hidup. Tak boleh. Bila Allah dah ciptakan makhluk, Allah berikan cara bagaimana untuk menghidupi kehidupan itu. Ada manual booknya. Jadi bila kita follow, tidak ada masalah. Macam ada orang hari ini mass production of apa? Laptops, handphones, gadgets and all. Boleh tak? Mana-mana company, bila dia dah buat, kemudian dia jual, entah beli, entah tanya macam mana nak pakai, cakap entah punya suka nak pakai macam mana. Serah entah trial and error lah. Kan? Walhal bila mana kita beli all these gadgets, ada manual instruction. Bagaimana cara menggunakan. Bagaimana untuk handle. Waterproof ke tak waterproof, dustproof ke tak dustproof. Berapa RAM, berapa gig, berapa apa segala macam semua. Baru kita tahu. And then the specifications caters to our needs or not. Benda yang kita nak buat, boleh tak dengan specification yang ada ni. Itu semua diberi. Kerana apa? Kerana bertanggungjawab atas benda yang dibuat tadi. Dan Allah adalah yang paling bertanggungjawab atas ciptaannya. Kerana bila Allah telah ciptakan kita, Allah tidak meninggalkan kita dalam keadaan terpinga-pinga macam gini saja. Tapi Allah telah berikan hidayah. Allah berikan wahyu. Allah turunkan. Allah hantarkan para rasul, para anbiya. Allah berikan mereka kitab. Allah kata apa yang Allah nak. Allah dah cakap apa yang aku tak nak. Dan itu semua apa yang aku nak dan apa yang aku tak nak, itu adalah untuk kebaikan korang sendiri. Bukan untuk aku. La uridu minhum mirizki wa la uridu ay yut'imun. Tidaklah aku mengharapkan rezeki daripada kalian dan tidaklah aku mengharapkan untuk diberi makan. Kata Allah Azza wa Jalla dalam surah Az-Zariyat. Jadi 5 perkara ni jangan pernah kita lupa untuk senantiasa menjaganya. Jangan pernah kita mengotori agama kita, menjaga nyawa kita. Jadi nyawa ni janganlah wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Dalam Al-Baqarah, janganlah kalian mencampakkan diri kalian ke dalam kebinasaan. Maksudnya apa? Janganlah ambil drugs, jangan isap rokok, kan? Jangan makan poison, jangan buat apa-apa benda semua yang akan memudaratkan nyawa kita.
menjaga akal. Jangan minum arak, menuntut ilmu, selalu murajaah, selalu baca, bergaul dengan orang-orang yang mengajak kepada kebaikan dan menajamkan minda dan fikiran, bukan menumpulkan. Okay? Kita punya mind nak kena be sharp all the time. Kemudian menjaga kehormatan, iaitu tidak berzina, tidak menyebabkan bagaimana jadinya keluarga, maruah keluarga itu dicoreng dengan arang, orang kata. Nah, okay, menjaga nasl. Nasl ini ialah nasab. Jadi kehormatan dan nasab. Iaitu tidak ada child out of wedlock maksudnya. Untuk tidak sampai ada anak luar nikah dan sebagainya. Kemudian menjaga harta. Memang Islam menyeru untuk penjagaan harta. Jadi bagaimana untuk mendapatkannya dan bagaimana untuk dihabiskan, semuanya haruslah dalam keadaan yang halal-halal belaka. Kita nak dapat harta, make sure dapat dengan cara yang halal. Bila kita nak habiskan harta pun, make sure habiskan dengan cara yang halal pula. Dan Islam mengajak untuk tidak berfoya-foya dan tidak melakukan pembaziran. Dan jangan lupa untuk menyampaikan hak kepada empunya. A'ti kulli dzi haqqin haqqah. Untuk kita menyampaikan hak-hak kepada empunya hak. Jadi jangan lupa kita senantiasa sama-sama menjaga perkara ni. Kalau kita jumpa sahabat kita, apa khabar? Khabar baik? Alhamdulillah. Okay? Dan mungkin kalau anda nampak dia macam a bit disturbed, tanya lagi. Anda apa khabar? Nah, like a sincere punya apa khabar. Bukan apa khabar cakap verbally. Mungkin dia tengah stres, dia tengah ada financial problem, atau dia punya iman tengah problem. Apa sahaja. Kita tanya secara ikhlas. Like, is there anything I can be of your assistance? No? Baik dari segi kesihatan, fine. Dari segi minda, dari segi iman, dari segi roh, dari segi akal, dari segi semua. Kerana kita nak together. Okay, support each other. Baik, ahibai azani Allahu iyyakum jami'an. كم باقي على الأذان؟ 5 دقائق؟ نعم. 31 39 33. طيب باقي 9 دقائق. Nah, maka hari ini seperti yang ana janjikan kepada kita semua, biiznillah taala kita akan kongsikan hadis tentang pensyariatan tawassul. Dan kita telah berkongsi pada pertemuan yang lalu tentang masyru'iyyat tawassul, iaitu pensyariatan tawassul. Di mana tawassul adalah apa? Mengambil perantara antara kita dengan Allah. So, ni kita, and then ada Allah, and then ada perantara. Ada apa? Bargaining chips. So, but then firstly, boleh tak kita adakan perantara antara kita dengan Allah? Ke sebenarnya, kalau nak minta Allah teruslah. Kan? Kalau nak minta Allah terus. Kenapa nak kena ada orang tengah yang tolong untuk scale, upscale kita punya doa tadi tu, kita punya minta tu. So firstly, whether it is permissible or not, and then secondly, kalau permissible, what are the types of tawassul? Okay, because there are 2 types of tawassul.
Jadi yang pertama, boleh tak bila kita nak minta Allah, kita nak merayu pada Allah, kita doa pada Allah, instead of kita minta terus, yang macam biasa hari-hari kita buat dalam doa kita, kita doa dalam solat kita, bila kita sujud, bila kita dah habis dari solat fardu, kita dah habis zikir kita solat sunat, lepas habis solat sunat kita doa lagi, minta pada Allah. Itu kan terus kita minta pada Allah. Now, sekarang ni, instead of terus minta pada Allah, kita nak ambil atau nak jadikan perantara, intermediary, antara kita dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi soalan yang pertama, boleh ke tak boleh? Boleh. Okey, boleh untuk mengambil wasilah, bertawasul. Kenapa kita nak bertawasul? Kita tanya. Pasal kita merasakan, doa aku rasanya kurang mustajab. Atau misalnya hajat ni ialah hajat yang lebih besar. It's not just the normal daily hajat. It's hajat yang besar. Jadi kita somewhat macam nak up the game. Nak lebih lagi. Pasal ni betul-betul kalau dapat lagi best. Hajatnya lebih besar daripada biasa. Kalau yang hari-hari dia memang terus minta pada Allah, tapi ada masa dia nak bertawasul. Jadi tawasul boleh. Namun tawasul ada dua jenis, iaitu tawasul yang diperbolehkan dan tawasul yang tidak diperbolehkan. Iaitu tawasul yang masyru' dan tawasul yang haram atau ghairu masyru'. Tawasul yang disyariatkan seperti yang kita kongsikan kemarin, ada 3. Apa dia? Yang pertama, tawasul dengan Asma'ul Husna. Jadi bila mana kita bertawasul, instead of kita just cakap Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, tetapi kita bertawasul, kita ambil wasilah, kita ambil nama-nama Allah sebagai intermediary antara kita dengan Allah, supaya hajat kita lebih dimakbulkan. Jadi instead of Ya Allah je, kita Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Engkaulah pemilik segala nama yang baik dan sifat yang mulia. Engkaulah yang maha pemurah, Engkaulah yang maha pengasih. Engkau bantulah aku dalam perkara ni. Disebutkan hajat dia. Jadi bukan kata Allah je, tetapi dia ampu. Dia ampu lebih-lebih. Ampu lebih-lebih. Dan Allah memiliki nama yang begitu banyak yang kita gunakan. Asma'ul Husna dan sifat-sifat Allah yang mulia tadi. Bayangkan kalau misalnya ada Abu Zaid, kan? Kita nak minta something. Kalau kita cakap dengan Abu Zaid, Ya Abu Zaid, nak minta ni lah. Mesti Abu Zaid fikir 2-3 kali. Ini nak kasih ke tak kasih? Atau letaklah. Tak ada $5 lah. Kan? Ana belum makan lah. Bukan kata nak pinjam ke nak hutang ke tak. Ni minta kira. Minta $5. Ana belum makan. Orang pun fikir 2-3 kali. Tapi bayangkan kalau seorang yang datang kemudian kata, Ya Abu Zaid, Masya Allah. Okey, entah ni anak tengok handsome betul lah, Masya Allah. Kan? Badan pun sadu. Entah pun Masya Allah, baru dapat rezeki anak lagi nombor 3. Kan? Dia sebut. Macam-macam dia ampu kan. Kan? Yang kata $5, $10 Abu Zaid kasi. Nah. Nah. Wah, handsome tak minta pun kasih. Yang lain siapa lagi nak? Bagi-bagi lagi. Pasal ampu lebih-lebih. Entahlah monitor of the class. Kan? Entahlah yang anak tengok paling konsisten, entahlah yang paling baik, entahlah yang paling awal, entahlah yang paling.
So bila kita panjatkan kepada Allah macam tu, Engkau lah yang maha pemurah, Engkau lah yang maha penyayang, Engkau lah yang maha kaya, Engkau lah yang maha pengasih, Engkau lah semua kita sebut. Chances are kita punya doa lebih mustajab. So bertawassul dengan Asmaul Husna dan sifat al-ulya. Kemudian kita juga boleh bertawassul dengan amalan soleh yang pernah kita buat. Amalan soleh yang paling sincere yang pernah kita buat, yang paling ikhlas, yang mana bila kita buat amal tu, kita tak think twice pun bila kita buat amal tu. Dan kita tak cari pun pujian orang. Kita tak ada minta pun masa kita buat tu orang tengok kita. As simple as, contoh yang paling Ana suka bagi adalah, misalan kata, entah nampak ada nenek-nenek tua nak seberang jalan. And then, entah punya insting, just macam tolong nenek tu seberang jalan, dah. Settle kat situ. Lepas tu pisah jalan. Tak ada istilahnya entah nak minta upah ke, atau tak adanya macam, okey semua orang tengok nak tolong nenek ni seberang. Entah announce to the world. Entah nak sum'ah atau entah nak riak. Riak tu maksudnya suka untuk dilihat. Sum'ah tu suka untuk didengar. Riak supaya orang nampak, sum'ah supaya orang dengar. Macam orang baca Quran kan. Orang baca pelan, tiba-tiba ada orang lalu dia baca kuat pula. Atau dia melantunkan lebih lagi. Macam gitu. So, niat yang paling ikhlas dalam amal itu, it could be any amal. Betul hari-hari kita solat, tapi mungkin ada satu ketika tu kita betul punya ikhlas sampai kita rasa touched. Atau mungkin that moment bila kita di Masjidil Haram, di depan Kaabah, kita betul merasakan manisnya solat ketika itu. Like tak pernah kita rasakan sebelumnya misalnya. Maka kita boleh gunakan itu sebagai tawassul. Ya Allah, kalau Engkau tahu bahawasanya masa sekian-sekian aku solat, memang aku tak pernah seikhlas macam tu lah. Itu yang paling ikhlas. Pasal bila dekat tengah-tengah Masjidil Haram tu, tak ada orang kenal aku. Kalau kat Singapura, aku ada ramai kawan dan keluarga. Tapi bila aku dekat tengah Masjidil Haram tu, di antara 3 juta, 4 juta, 5 juta orang, tak ada orang kenal aku. Dan kalau aku nak konon step mana punya bagus aku punya solat pun tak ada guna. Tak ada orang kenal aku pun. Jadi kalau kau tahu masa itulah aku paling ikhlas solat pada engkau, maka bantulah aku dalam, dan disebutkan hajat dia. Dan boleh jadi dalam apa-apa amal yang pernah dilakukan. Dan ketiga adalah bertawassul dengan orang soleh yang hidup. Hidup dan hadir. Hidup dan hadir. Taib azan. Tawassul is something like kita perlukan a greater connection and macam lagi kesedaran kita punya doa kita dengan amalan kita, so called the connection dengan Allah SWT. So macam bila Ustaz cakap macam when we call out Islam, pasal bila kalau kita doa, daily doa macam kita usually macam is either worst is lip service, kita just doa out of norm, out of habit, atau macam kita doa but just a very normal of asking, normal asking. Autopilot doa. Autopilot doa. Bila tawassul is more of a very conscious and a very deep, macam kita betul-betul sedar yang siapa kita minta ni, atau dengan apa, macam kita betul-betul, kita tak akan macam pasal that time bangun solat subuh, so I use that kind of, I really choose, so I get really conscious of my deed that I've done before. Because we know ourselves, like bila kita betul-betul ikhlas dengan bila yang maybe it's just an autopilot, ambil wudu, autopilot solat punya kind of situation. Because there are moments whereby bila kita beramal tu, takwa kita lebih at that point than normal times. Because takwa dan keimanan kita akan main peranan
terkait dengan tempat, terkait dengan waktu, terkait dengan environment, terkait dengan banyak benda. Jadi bila kita punya takwa dan iman tengah peak, then those are the out of the norm punya quality amal yang kita nak make use of. So memang kita very conscious dan kita sedar dan tahu which one yang kita betul-betul punya ikhlas. Dan ikhlas ni bukan perkara mudah lah. It's just like we just feel and we just know. And we don't go around sharing, of course. And ni ikhlas ni. Orang ikhlas tak cakap dia ikhlas lah. So we just know deep inside us that kita cherry pick those moments yang bila kita merasakan iman dan takwa kita tengah high. Memang something, and benda yang kita minta pun adalah hajat yang mungkin kita sedang dalam kesempitan, atau mungkin tak mesti kesempatan, tapi minta kelapangan yang lebih daripada apa yang ada. Cuma benda tu adalah of great value. Itu yang kita dedicate some thoughts or more thoughts into it, rather than just the normal, panjatkan apa lip service tadi kata, macam gitu. Jadi di antara adalah orang soleh yang hidup, yang hadir. Dari istilah kata orang soleh yang hidup, bukan yang telah meninggal, kerana yang meninggal lebih perlu kepada doa kita daripada perlunya kita kepada mereka. Mereka lebih perlu pada kita daripada kita perlu kepada mereka. Dan buktinya dalam Sahih Bukhari, Umar bin Khattab radhiyallahu an mendatangi Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Berkata kepada Al-Abbas, pakciknya Nabi SAW, "Ya Al-Abbas, sebelumnya ketika Nabi masih hidup, kami meminta kepada Nabi SAW untuk tolong doakan untuk kita. Tetapi kerana Nabi telah meninggal, maka kami mendatangi orang yang paling mulia di antara kami. Maka kami mendatangimu, wahai Al-Abbas. Engkau adalah pakcik Nabi, engkau adalah Ahlul Bait, engkau adalah orang yang paling mulia di antara kami, engkau adalah orang yang paling mustajab doanya di antara kami. Maka doakanlah untuk kami." Dan bila Umar datang tu, itu adalah zaman musim kemarau yang panjang di Madinah. Dan tidak lama selang setelah mana Al-Abbas minta doa hujan daripada Allah, kecuali telah Madinah itu disirami oleh hujan. Dan memang Al-Abbas adalah orang yang paling mustajab doanya setelah Nabi Muhammad SAW. Maka Umar bin Khattab minta dari Al-Abbas, kalau sekiranya meminta daripada the deceased atau yang dah meninggal adalah a thing, suatu perkara yang disyariatkan untuk kita guna atau lakukan, maka pasti Umar bin Khattab dan para sahabat minta daripada Nabi yang dah meninggal. Tapi mereka tidak minta daripada Nabi SAW yang telah meninggal. Mereka minta kepada Al-Abbas yang masih hidup. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, semua tak pernah minta dari Nabi bila Nabi dah meninggal. So, bagaimana mungkin bagi kita untuk meminta kepada mereka yang telah meninggal untuk mengabulkan hajat kita? Mereka tak bertawassul dengan Nabi yang dah meninggal pun. Mereka tak bertawassul dengan Nabi yang dah meninggal. Mereka nak bertawassul make sure masih hidup. Dan bukti lain juga selain daripada Al-Abbas, ada siapa? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, again Umar bin Khattab juga. Peristiwa ketika dia mendapati Uwais Al-Qarni, dipesan oleh Nabi untuk minta doa dan keampunan. Maka Umar bin Khattab bila mendapati Uwais Al-Qarni, minta Uwais Al-Qarni mendoakan. Maka ini adalah suatu perkara yang dibolehkan, yang hidup dan yang hadir. Yang hadir ni maksudnya orang tu tahu yang kita minta dari dia lah. Minta tolong dia doakan. Misalnya ada di kalangan antum orang-orang yang soleh, kita datang pada antum, "Akhi, ana sekarang ana baru apply kerja. Ana dah doa.
Ana dah doa, Alhamdulillah. Ana nak minta tolong anda pun sama doakan juga. Ana nampak anda ni orangnya soleh, Masya Allah, jaga waktu solat apa semua. Jadi boleh tak anda pun sama tolong doakan untuk anak. Saya cakap anda dah doa. Anda minta up sikit lagi. Yang hadir. Jadi bukan kata orang tu tak tahu. Misalnya, contoh, Ustaz Saifuddin contohnya. Ustaz Saifuddin dekat Batam. Kita semua kat sini. Ya Ustaz Saifuddin, tolonglah kita. Kita punya internet connection tak stable. Tolong stablekan. Tolong doakan. Okeylah, tak minta daripada. Tolong doakan dari Allah agar stablekan internet connection kita. Contohnya. Beliau tak tahu menahu yang kita minta. Okey, lainlah kalau kita call atau kita WhatsApp. Kan, Syekh, ana tengah gini-gini. Okey, fine. Maksudnya dia maklum, dia sedia maklum. Tapi bukan kata dia tak hadir, dia tak maklum, dia tak tahu yang kita minta. Bukan begitu. Okey? Jadi ana bawakan hadis yang ingin ana kongsikan. Hadisnya adalah tentang ini. Yang nombor 2, amalan soleh. Bukti bolehnya bertawasul dengan amalan soleh yang pernah kita buat. Hadis ini adalah di dalam riwayat Imam Bukhari rahimahullah. Hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ana bacakan hadisnya. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انطلق 3 رهط ممن كان قبلكم حتى أول مبيت إلى غار فدخلوه فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار فقالوا إنه لن ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم فقال رجل منهم اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران وكنت لا أغبق شرب العشي قبلهما أهلا ولا مالا فنأى بي في طلب شيء يوما فلم أرح عليهما حتى ناما فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين وكرهت أن أغبق قبلهما أهلا أو مالا فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما فكرهت أن أوقظهما والصبية يتضاغون الصياح ببكاء بسبب الجوع عند رجلي فلم يزل ذلك دأبي ودأبهما حتى طلع الفجر حتى برق الفجر فاستيقظا فشربا غبوقهما اللهم إني كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis ini dalam Sahih Bukhari. Ada 3 orang dari umat sebelum kalian, iaitu orang terdahulu, sedang melakukan perjalanan. Lalu mereka masuk ke dalam sebuah gua untuk berteduh di dalam gua itu. Tiba-tiba ada batu besar yang runtuh dari atas gunung dan menutup pintu gua. Mereka berkata di antara mereka, kalian tidak akan dapat selamat dari batu ini kecuali kalian berdoa dengan perantara amal-amal soleh yang pernah kalian lakukan. Maka orang yang pertama mengatakan, dia berdoa, ya Allah, dahulu saya memiliki kedua orang tua yang sudah tua renta. Saya memiliki 2 orang tua yang sudah tua renta. Saya tidak memberi minuman di malam hari untuk keluarga saya atau hewan ternak saya sebelum saya memberi minuman untuk kedua ibu bapa saya. Suatu saat, saya ada keperluan sehingga saya pulang larut malam dan belum sempat memberi minum kepada kedua ibu bapa saya.
Maka saya buatkan minuman untuk mereka. Namun ternyata saya dapati mereka telah tertidur. Saya tidak ingin memberikan minuman kepada keluarga dan hewan ternak saya sebelum saya memberikan minuman untuk kedua ibu bapa saya. Maka saya tunggu. Saya tunggu mereka bangun dari tidur mereka sambil memegang wadah minuman tersebut. Saya pun tidak ingin membangunkan keduanya. Namun saya tunggu hingga mereka bangun sendiri. Sementara anak-anak saya menangis-nangis kelaparan dan memegangi kaki saya. Begitulah seterusnya hingga terbit fajar. Kemudian terbit fajar. Lalu mereka bangun dan aku memberikan minuman kepada kedua mereka. Ya Allah, jika engkau tahu yang aku melakukan hal itu karena mengharapkan wajahmu, iaitu mengharapkan redhamu, lepaskanlah kami dari batu ini. Lalu batu itu bergeser sedikit, bergerak sedikit, namun mereka masih belum dapat keluar daripada gua tersebut. Itu adalah fulan yang pertama. Kemudian yang kedua, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala al-akhar, Allahumma kanat li bintu ammin kanat ahabba an-nas ilay. Kuntu uhibbu imra'atan min banati ammi ka'ashaddi ma yuhibbu ar-rajulu an-nisa. فأردتها عن نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين فجاءتني فقالت لا تنال ذلك منها حتى تعطيها 100 دينار فسعيت فيها حتى جمعتها فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها ففعلت حتى إذا قدرت عليها قالت لا أحل لك أن تفض الخاتم إلا بحقه قالت اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها فقمت وتركتها وهي أحب الناس إلي وتركت الذهب الذي أعطيتها اللهم إن كنت فعلت ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفجرت الصخرة ففرج عنهم الثلثين غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. Lalu Nabi SAW mengisahkan, adapun yang kedua, dia berkata, Ya Allah, dahulu ada seorang anak perempuan dari pakcikku yang sangat aku cintai. Sepupu dia lah. Anak perempuan pakcikku yang sangat aku cintai. Lalu aku ingin untuk berbuat zina dengannya. Namun dia menolaknya. Hingga suatu saat terjadi musim kemarau. Maka dia datang kepadaku untuk meminta bantuan. Maka aku memberikan kepadanya 120 dinar dengan syarat dia menyerahkan dirinya kepadaku. Karena keadaan darurat, maka wanita itu pun bersedia. Maka dia bersedia. Hingga ketika aku dapat untuk melakukan apa yang aku inginkan terhadapnya, dia berkata, bertakwalah kepada Allah. Cincin tidak boleh dilepas kecuali oleh orang yang berhak. Just about. Bila just about, semua dah tak ada dah. Dia dah berada di antara dua peha wanita tersebut. Wanita tersebut berkata, bertakwalah kepada Allah. Cincin tidak boleh dilepas kecuali oleh orang yang berhak. Maka aku pun takut melakukan perbuatan itu. Lalu aku tinggalkan dia, padahal dia adalah orang yang paling aku cintai. Aku tinggalkan pula emas yang telah aku berikan kepadanya. Ya Allah, jika engkau tahu bahawasanya aku telah melakukan hal tersebut demi untuk mengharapkan redha-Mu, maka bebaskanlah kami daripada musibah kami. Lalu batu itu pun
bergeser sedikit, namun mereka masih belum boleh keluar daripada gua tersebut. Kemudian fulan yang ketiga, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala ats-tsalits, Allahumma inni ista'jartu ujara fa'a'taituhum ajrahum ghayra rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahaba fathammartu ajrahu hatta kathurat minhu al-amwal faja'ani ba'da hin faqala ya Abdullah addi ilayya ajri فقلت له كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق فقال يا عبد الله لا تستهزئ بي فقلت إني لا أستهزئ بك فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا اللهم فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. Lalu Nabi SAW mengisahkan tentang orang yang ketiga dengan berkata, Ya Allah, di mana fulan yang ketiga berkata, Ya Allah, dahulu aku telah memperkerjakan beberapa orang bekerja. Lalu aku berikan upah mereka masing-masing. Kecuali satu orang yang dia pergi dan meninggalkan upahnya begitu saja. Tidak diambilnya upah. Maka upahnya tersebut aku investkan, aku tanamkan hingga berkembang. Lalu sekian lama kemudian orang itu datang kepadaku dan berkata, Wahai fulan, berikan upahku. Maka aku katakan, semua yang engkau lihat berupa unta, lembu, kambing dan hamba-hamba yang ada ni semua adalah upah. Maka orang itu pun berkata, Wahai Abdullah, engkau mengejek aku ke? Aku tahu upah aku segini je. Engkau kata sekarang ini semua unta, lembu, kambing dan hamba semua adalah milik aku. Engkau mengejek aku? Aku berkata, sungguh aku tidak mengejek engkau. Lalu orang itu mengambil semua haknya tanpa menyisakan sedikit pun. Dia ambil semua unta, lembu, kambing, hamba, tak menyisakan sedikit pun. Dan tak ada cakap terima kasih pun. Terus dia jalan. Ya Allah, jika engkau mengetahui bahawasanya aku lakukan semua itu kerana mengharapkan wajahmu dan redhamu, maka bebaskanlah aku dari apa yang aku alami sekarang ini. Lalu batu itu pun bergerak sehingga akhirnya mereka dapat keluar meninggalkan gua tadi. Yang pertama kita dapati seorang hamba Allah yang berkhidmat, birrul walidain, berkhidmat kepada kedua ibu bapanya melebihi keluarganya sendiri. Dan itulah yang seyogyanya dan selayaknya. Apalagi bagi seorang anak lelaki. Apalagi bagi seorang anak lelaki. Ibu lebih daripada isteri. Jangankah kita rasa, macam tak fair. Jangan. Kerana isteri tu pun, dia ada anak lelaki juga yang akan khidmat kepada dia. Kita ada ibu kita. Isteri kita adalah ibu kepada anak lelaki dia. Jadi kita jangan merasa bersalah bila kita khidmat lebih pada ibu berbanding isteri. Kerana isteri itu pun ada anak lelaki yang akan khidmat dia. Lebih daripada isteri anak dia sendiri. Dia lebih daripada menantu perempuan dia. Jadi the cycle is there. Maksudnya jangan kita merasa serba salah. Kerana isteri kita pun ada anak lelaki dan ada menantu perempuan. Maka katakan kepada isteri, sukakah kamu jikalau anak lelakimu khidmat kepada kamu lebih daripada dia kepada isteri dia besok kelak? Lebih kepada menantu perempuan kamu sendiri? Kalau isteri kamu cakap ya, dan cakap begitu jugalah yang aku sedang buat. Kita kena set the example.
kita kena tunjukkan. So if you want it for yourself, that your son serves you, then you must be happy for me and for my mother that I serve her. Macam itu. Dapat Jangan dia mengomel, sikit-sikit mak. Contohnya, air ni macam mana? Kan? Okay, kalau datang ke mak, boleh tak kita do the same dengan mak mertua kita? Mak mertua dan adik-beradik perempuan mak. Because mak kalau meninggal, yang menggantikan tempat mak ialah adik-beradik perempuan mak. Kalau bapa meninggal, yang menggantikan tempat bapa ialah adik-beradik lelaki bapa. Itu dia punya level dia. So mak punya sisters, bapa punya brothers. Itu dia punya level. Maka tentunya mayustafadu minal hadis, ada banyak sekali yang dapat kita ambil faedah daripada hadis di atas. Okey, di antaranya cuba ana ringkaskan. Seperti yang anda sebutkan, ta'aruf 'ala Allah fil rakha ya'rifuka fi syiddah. Kenal-kenal dengan Allah di waktu kita senang dan lapang. Niscaya Allah akan kenal dengan kita dan tahu kita bila dalam keadaan sempit. Jadi kita jangan tunggu bila nak sempit baru nak kenal-kenal dengan Allah. Tak. Bila kita tengah lapang itulah kita kenal-kenal. Kerana bahkan pahala yang lebih besar adalah bila kita sedang senang dan sedang lenang. Bukan bila kita tengah sempit. Kalau tengah sempit, tiba-tiba, contohlah, anak nak exam. Kan? Anak exam, mungkin ada parents yang overthinking. Anak tak sangatlah. Ada parents mungkin overthinking, oh dia sedekah. Misalnya sedekah supaya anaknya dipermudahkan exam dan seterusnya. Bila kalau tengah sempit, itu memang self-explanatory lah. Untuk orang melakukan suatu benda yang bila dia tengah sempit, dia buat lebih. That's common. Kita nak yang uncommon. The extraordinary. Which is, bila kita tengah senang, itu yang kita beramal lebih. Itu yang lebih Masya Allah. Itu yang pahalanya lebih besar. Pasal kita ingat Allah pada masa yang biasanya orang tak ingat. Kalau ingat Allah bila tengah sempit, semua orang ingat Allah bila tengah sempit. Betul? Tapi bila kita ingat Allah pada masa-masa yang less likely orang halu ingat pada Allah, tapi masa tu kita ingat pada Allah, Masya Allah. In fact, salah satu contoh contoh antum tengah ada open house tengah like happy-happy, duduk, makan, ketawa-ketawa, berbual-berbual. Kalau in those kind of moments, tiba-tiba dalam hati antum terdetik ingat pada Allah, zikrullah, antum ingat pada Allah, and mungkin antum nak meluahkan syukur pada Allah, mungkin dalam hati, Masya Allah, Alhamdulillah, Ya Allah, Engkau gabungkan aku dengan orang-orang soleh yang baik-baik macam ni. Antum just keep it between you and yourself and Allah. You know, just because you're happy that you're there, nampak the brothers together, apa semua. Kita tiba-tiba kita zikrullah. Zikr tu means kita ingat Allah. Maka itulah yang pahalanya lebih besar daripada time tengah waktu sempit. Kalau tengah nak accident, ya Allah, kan? Itu memang semua orang ingat Allah time nak accident. Tapi time tak accident, kalau antum tengah driving, tak semena-mena, just normal, on a normal day, sunny day, it's not even raining, dia punya kira hazard and is not prone to any danger or accidents, tapi tiba-tiba antum masih ingat Allah. Ya Allah, Alhamdulillah, aku bersyukur dengan kenderaan yang kau kurniakan kepadaku ni, Allah. Kau permudahkan aku untuk bergerak ke sana kemari, panjang langkah aku begini. Tiba-tiba antum ingat Allah, itu lebih afdal daripada time waktu sempit. So, bila kita kenal Allah di waktu lapang, Allah pasti akan kenal kita di waktu sempit. Semua masyru'iyatul tawassul bil amal salihah, disyariatkan bertawassul dengan amal soleh.
tentang perkara menjaga hak pekerja. Atul ajira ajrahu qabla an yajifa arqah. Dalam masalah ini masalah yang penting, poin yang penting. Tahukah antum bahawasanya by default wajib bagi seorang yang employ an employee untuk menggaji dia atas kerja dia sebelum peluh dia kering. Jadi bila dah habis buat kerja, misalnya hantar engage orang mover ke apa kan, angkat-angkat barang apa ni semua, kita dah kena bayar upah sebelum peluh dia kering. And by default, it works across all spectrum. Tapi kalau misalnya, sebab tu ada orang misalnya gaji dia on a daily basis kan. Ada orang gaji dia hari-hari. Ambil gaji hari. Tapi kalau misalnya, bila antum dapat LOA, your letter of appointment, and then it is part of the deal, part of the contract, that your pay, your salary is being paid and dispersed monthly, on a monthly basis. And then antum sendiri yang okay and agree to it, then tak ada masalah. Means antum jatuhkan hak untuk mendapatkan gaji setiap hari. Tapi antum yang okay untuk ambil sebagai lump sum by the end of the month. Ini cerita tentang muamalat lah. Cerita tentang Islamic finance. Jadi by default sebenarnya, setiap apa yang telah kita upah dan pekerjakan orang, kita wajib terus bayar upahnya sebelum peluhnya kering. Tapi unless ada agreement yang lain, weekly basis, monthly basis misalnya, quarterly ke, tak tahulah. Nah, tapi yang penting kena ada redha daripada dua belah pihak. Nah, dan pastinya banyak maistafad minal hadis, Allah yazikar. Banyak sekali faedah-faedah yang didapat daripada dalam hadis tu, misalnya tentang bolehnya investment. Okey, tentang kalau bahasa Melayu apa, investasi. Ada bahasa lain tak? Pelaburan. Saham would be shares. Nah, pun boleh betul. Nah, part of investment. So pelaburan. Okey, bolehnya melabur. Okey, halal melabur, bolehnya memperkerjakan orang, bolehnya misalnya seseorang itu memperbanyak harta, padahal itu bukan harta dia sendiri pun, tapi dia memperbanyakkan harta. Jadi di situ boleh dari segi ni unta kamu, lembu kamu, kambing kamu, hamba kamu semua yang asalnya upahnya sedikit tapi dah jadi banyak gitu. Dan wajibnya berbakti kepada kedua ibu bapa, wajibnya menjauhi daripada segala larangan Allah. Dan ada satu lagi poin penting yang Ana suka nak kongsi. Dia ada istilah dalam usul fiqh, syar'u man qablana. Syar'u man qablana ni istilahnya adalah syariat orang terdahulu. Jadi syariat orang terdahulu, jikalau tidak ada apa-apa perubahan dari segi Quran dan hadis, tidak menafikan, maka ia masih berlaku. Means ia akan menjadi syariat bagi kita juga. Jadi syariat orang terdahulu adalah syariat bagi kita, jikalau tidak ada, dipanggil dengan istilah nasikh mansukh. Jadi kalau dalam Islam itself, dalam Quran atau dalam hadis ada nasikh mansukh, mana yang datang dahulu dapat dimansuhkan oleh yang dapat dinasahkan oleh yang datang kemudian, maka bila kita lihat secara global dari zaman Nabi Adam dan pensyariatan semua Nabi, dengan dari Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim dan semua, kiranya by default syariat tu datang dari langit, dari Allah. So it goes that way. Sampailah kalau misalnya untuk bagi kita umat Nabi Muhammad SAW, kalau ada Quran atau hadis yang merubah hukum, barulah dia terubah. Tapi kalau tak, then dia akan stagnant macam itu. Means masih valid untuk kita.
Kerana hadis tadi menyebutkan tentang 3 orang dari umat terdahulu sebelum kalian yang sedang dalam perjalanan. Because if syar'u man qablana laisa syar'un lana, sekiranya syariat orang terdahulu bukan syariat untuk kita, misalnya, maka the mentioning of the hadith is redundant. Rasulullah would not have mentioned this hadith. Because, itu syariat orang terdahulu, tak boleh berlaku untuk kita. Kita tak boleh bertawassul dengan amal soleh misalnya. Tapi the mentioning of the hadith proves that syar'u man qablana syar'un lana. Syariat orang terdahulu adalah syariat bagi kita juga, unless if it's being amended. Kalau ada amendment, kalau ada dihapuskan atau ditambahkan atau dikurangkan atau diapakan saja, maka kita kena ikut the amended ones. But otherwise, by default, syariat orang terdahulu masih syariat untuk kita. Macam itu. It's just a little bit sharing on this aspect lah. Tapi anda tak nak banyak-banyak. Nah, okay. So, kita cukup pertemuan kita pada hari ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dan pada pertemuan yang akan datang kita akan baca dari kitab insya-Allah. Naam biiznillah taala, semoga kita bertemu lagi di masa hadapan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.